baca buku sekejap. Macam ada benda yang tak lengkap ni. Tak jadi buku dengan kosong ni. Sekarang nak dekat pukul 4. Cari kopi dulu lah. Uish, jual kopi kat Temerloh. Nama Kopi Empatpetang. Menarik. Tengok dulu lah Insta dia guna. Baca tadi boleh beli dengan tekan link kat bio. Mau cuba? Delivery lah. Malas nak keluar. Ui, macam-macam jualnya. Hari ni rasa nak minum manis sikit lah. Nak cuba kopi susu roasted hazelnut. Okey, bayar sekarang. Tadi baca caption ada 10% diskaun kalau letak kupon hari kopi. Cuba sikit letak. Ui, mantap. Dapat. Mantap. Musim-musim COVID ni malas pakai cash. Online je lah senang. Benda mudah. Okey, semua settle. Tunggu je kejap lagi. Sambung balik baca. Sebuah kerajaan yang dilanda wabak rasuah sistemik. Ui, cepat betul. Tak ada habis satu ayat. Tambah ais lah.